Hai, nama saya Syukri. Ini cerita saya dan bagaimana seorang cikgu membantu saya berusaha mengejar impian saya untuk menjadi seorang paramedik. Saya berasal daripada keluarga yang tidak berapa senang. Saya dibesarkan oleh datuk dan nenek di Sabah. Mak dan ayah saya telah berpindah ke Selangor ketika berusia 1 tahun untuk mencari peluang pekerjaan. Saya hanya berpindah dari Sabah ke Selangor ketika saya di tingkatan 1. Pada hujung tahun lepas, ayah saya telah mengalami serangan strok dan tidak dapat bekerja seperti biasa. Mak saya terpaksa mencari kerja untuk menyara hidup saya dan 3 adik-beradik saya. Sementara ayah saya sembuh. Sejak kecil, saya pula selalu demam dan mengidap asma kerana diet yang kurang berkhasiat. Saya sedar bahawa ramai orang lain juga mengamalkan diet yang tidak sihat dan mereka mudah dijangkiti penyakit. Sebab itulah saya membuat keputusan untuk membantu orang lain melalui kerjaya dalam bidang sains kesihatan sebagai seorang paramedik. Semasa di tingkatan 1, Cikgu Joyce, seorang fellow Teach for Malaysia, mula mengajar di sekolah saya. Walaupun keputusan sains UPSR saya hanyalah grade D, Cikgu Joyce yakin saya masih boleh mencapai impian saya untuk menjadi seorang paramedik. Dia membantu saya memahami subjek sains dengan lebih mendalam dan sentiasa memberi kata-kata semangat seperti guru hanya membuka pintu ilmu sahaja tetapi pelajar perlu memasukinya sendiri. Saya dapat tahu bahawa untuk menjadi seorang paramedik, saya perlu mengambil subjek biologi. Jadi saya pun berusaha untuk memasuki jurusan sains student. Bila saya naik tingkatan 4, saya tidak dapat masuk ke kelas biologi tetapi ditempatkan dalam jurusan perdarahan. Saya tertanya-tanya macam mana nak jadi paramedik lepas ni. Cikgu kata masih ada harapan lagi. Jururawat juga boleh bantu orang lain dan tidak perlu mengambil subjek biologi. Jadi saya pun tukar cita-cita saya untuk menjadi jururawat. Tahun ini saya menyertai badan beruniform iaitu Bulan Sabit Malaysia dan saya dapat tahu bahawa selepas sekolah menengah saya boleh menyertai VAD atau Volunteer Aid Detachment iaitu Pasukan Bantuan Sukarelawan Bulan Sabit Malaysia. Saya berasa gembira kerana VAD Portrait 3 memberi saya peluang untuk menjalankan tugas paramedik walaupun berlainan sedikit. Kini Cikgu Joyce tidak lagi mengajar di sekolah saya tetapi dia masih kerap bertanya khabar tentang pelajaran dan melawat saya dan keluarga saya di rumah. Terima kasih Cikgu Joyce kerana membantu saya untuk menyedari bahawa walaupun saya tidak dapat menjadi seorang paramedik, saya masih berpotensi berkhidmat dalam bidang sains kesihatan sebagai seorang jururawat. Kepada semua pelajar-pelajar di Malaysia, ingatlah bahawa kejayaan tidak pernah berakhir dan kegagalan hanyalah permulaan.